Ultraman kosong. Episod 7. Oh, siapa benda tu? Habislah kau kali ni, Ultraman kosong. Aku dah bawa kembar-kembar aku untuk mampuskan kau. No, oh my god, dia ada kembar 3 tu. Kau ingat? Kau orang ada 3 orang. Kau boleh kalahkan aku ke? Memang tak lah. Aku nak Ultraman kosong lah. Berapa ramai pun. Aduh, apa ni? Apa ni? Tak aci. Mana aci 3 lawan 1 tak aci? Alantak lah. Aci kita aci ke? Jangan. Sekarang. Mampus. Apa ni? Jangan rabat aku. Buat flick anakku. Okey, Bapak. Rasakan ni. Tembakan laser tahi lalat. Warna hijau. Kosong. Siapa sebenarnya mereka ni? Kenapa muka mereka hampir sama macam muka kamu? Panjang sebenarnya ceritanya, Bapak. Panjang? Kalau macam tu, cuba kamu pendekkan. Entahlah. What?